Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera semua. Okey, hari ni aku nak tunjukkan korang cara senang untuk beli barang di Shopee dengan Lazada. Okey, sebelum kita mulakan jangan lupa subscribe. Okey, jom layan. Okey, mula-mula apa yang korang perlu buat, korang masuk dekat Shopee. Lepas tu korang tekan dekat Mi ni, korang login dekat sini. Okey, korang juga boleh login gunakan Google Gmail korang ataupun Facebook korang. Okey. Lepas korang login, apa yang korang perlu buat, korang pergi dekat setting. Lepas tu korang masuk dekat profile korang, alamat korang dengan bank account korang. Okey, korang isi tiga-tiga ni. Itu yang penting. Okey, alamat ni korang boleh berisi lebih daripada satu. Supaya kalau korang nak beli untuk kawan-kawan ke, adik-beradik ke, okey, korang boleh isi terus. Lepas korang dah isi tiga-tiga ni, okey, aku akan tunjukkan korang cara untuk beli barang. Okey, contoh, pergi dekat home. Aku try beli Android box. Okey. Okey. Lepas tu apa yang korang perlu buat? Korang boleh add to cart kalau korang belum nak beli lagi. Korang boleh simpan dulu. Lepas tu cara dia bila korang nak tengok balik, korang tekan dekat cart ni. Okey, ini barang-barang yang korang nak beli. Okey, kalau nak beli korang tekan buy now. Okey, lepas tu korang tekan buy. Lepas tu korang write mana barang yang korang nak beli. Okey, check out. Okey, dekat atas ni alamat yang aku dah isi. Lepas tu korang boleh tukar. Contoh korang nak guna Ninja, TNT, DHL, pulang kat korang. Okey, lepas tu korang boleh masuk dekat alamat juga korang boleh ubah. Contoh kalau korang nak beli untuk kawan-kawan korang atau family korang, cara dia korang pergi ke atas ni, korang klik alamat ni, lepas tu korang tekan add new address. Lepas tu korang masukkan nama dia, nombor telefon dia. Okey, lepas korang dah isi, nanti Shopee akan hantar dekat alamat yang korang isi ni. Okey, lepas tu korang back dan korang juga boleh tengok voucher apa untuk barang yang korang beli ni. Kalau sekiranya ada voucher, korang klik dekat voucher ni, lepas tu korang apply. Okey, lepas tu korang pergi dekat payment option ni. Okey, korang juga boleh bayar menggunakan ATM. Korang apa yang korang perlu buat, lepas korang back in, korang ambil gambar resip dan korang masukkan dalam Shopee ni. Okey, kad 7E pun sama. Okey, macam aku gunakan Maybank2u, jadi aku akan pergi kat online banking. Kat sini CMB klik pun korang boleh bayar. Okey, cara dia korang tekan aku, contoh korang pergi Maybank2u, lepas tu korang confirm. Okey. Okey, lepas korang dah isi semua, lepas tu korang tekan je place order. Okey, nanti dia akan masuk dekat Maybank2u korang. Okey, internet aku agak lambat sikit. Ambil masa sikit. Okey, dia akan keluar macam ni. Okey, korang isi je username korang dengan password korang. Okey, lepas korang dah isi apa semua, nanti dia akan minta TAC. Dia akan hantar mesej kat nombor telefon korang. Okey, lepas tu korang masuk je TAC. Okey, lepas korang buat pembayaran, korang boleh check order korang. Korang tekan dekat Mi ni, lepas tu korang tekan dekat to ship. Okey, lepas tu korang boleh check barang yang korang beli tadi. Okey, korang tekan kat sini. Lepas tu korang boleh nampak kat sini, korang boleh tengok semua detail-detail yang korang punya, yang korang beli tadi tu. Okey, kat sini juga dia ada bagi tahu barang tu akan sampai bila, barang tu dah sampai mana. Sekiranya korang tersilap beli, korang boleh je cancel order dekat sini. Okey, untuk order yang baru je korang beli, korang boleh je cancel. Tapi kalau dah 1 hari 2 hari berjalan, korang perlu contact seller. Okey, tanya dia boleh tak cancel. Okey, lagi satu aku nak bagi tahu korang, sekiranya barang sampai dan barang korang bermasalah, korang jangan rating dulu. Korang contact seller, ambil gambar, bagi tahu dia barang problem. Okey, nanti dia akan return duit korang dekat wallet korang. Okey, wallet korang ada dekat sini.
dekat Shopee Pay ni. Okey, korang tekan je Shopee Pay ni. Okey, dekat sini ada tulis balance. Macam aku ada kosong. Okey, sekiranya duit ada dalam wallet korang, korang nak transfer ke bank, korang tekan je transfer. Okey, lepas tu korang tekan transfer to bank account. Okey, korang masukkan amount berapa yang korang nak transfer. Ataupun korang boleh buat pembelian terus menggunakan wallet ni. Okey. Itu saja dari aku untuk pembelian dari Shopee. Okey, sekarang aku akan tunjukkan korang cara untuk beli barang dekat Lazada pula. Okey, untuk pembelian dekat Lazada, cara dia lebih kurang sama dengan Shopee. Apa yang korang perlu buat, korang tekan dekat akaun korang. Lepas tu korang tekan setting. Lepas tu korang login dekat sini. Okey, lepas korang dah login, korang masuk dekat anchor information ni dengan address ni. Korang update dua ni, masukkan butiran korang. Okey, lepas tu cara untuk beli barang, korang pergi dekat home. Lepas tu contohlah macam aku nak beli casing Realme ni. Okey, lagi satu aku nak beritahu korang, Shopee pun sama. Korang tengok dulu dekat bawah ni ada tulisan negara mana yang dia jual ni. Okey, kalau boleh carilah dekat Malaysia. Sebab kalau kau ambil China ataupun overseas, dia ambil masa sekurang-kurangnya 14 hari. Okey, contohlah kalau aku nak beli casing ni. Okey, lagi satu dekat Shopee pun sama. Korang boleh tengok kat bawah ni rating dia. Kalau boleh cari yang 4.5 ke atas. Okey, lepas tu korang boleh view all kat sini. Okey. Lagi satu, kalau korang dah rasa okey, puas hati, okey, baru korang beli. Okey, contoh nak beli dia, korang tekan je buy, ataupun korang boleh chat dulu dengan apa seller. Okey, sama juga macam Shopee, korang boleh chat dulu. Okey, contoh kalau nak buy, korang tekan buy now. Okey, lepas tu tekan buy. Okey, lepas selesai buat pembayaran, macam biasa, korang pergi dekat akaun korang, korang pergi dekat to ship ni. Okey, sebab tadi aku tak buat pembelian, jadi tak ada record. Okey, lagi satu aku nak beritahu korang, kalau order tu dah berjalan, korang boleh check korang punya tracking korang dekat to receive. Okey, Shopee pun sama. Okey, itu saja daripada aku. Semoga apa yang aku share ni bermanfaat buat diri korang. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.